Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Soalan saya nombor 7. Sila Yang Berhormat Menteri Komunikasi dan Multimedia menjawabnya. 3 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Dengan izin Datuk Yang di-Pertua dan untuk maklumat anda yang berhormat, Jabatan Penyiaran Malaysia atau RTM tidak pernah mengamalkan dasar penetapan had umur dalam proses perolehan program TV dan proses perolehan yang berkaitan. Proses perolehan di RTM dilakukan secara terbuka kepada semua yang layak dan memenuhi syarat serta kriteria tata cara perolehan program TV yang telah ditetapkan. Bagi tujuan pembekalan program TV kepada RTM, mereka yang berminat perlu mempunyai syarikat yang berdaftar dengan Kementerian Kewangan dan Kementerian Komunikasi dan Multimedia dan Perbadanan Kemajuan Filem Nasional ataupun FINAS. Garis panduan pendaftaran pembekalan rancangan televisyen RTM sama ada terbitan tempatan atau luar negara boleh jemput turun di laman sesawang Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia iaitu www.kkmm.government.my pada bahagian perkhidmatan dalam talian dan klik perkara sistem pendaftaran rancangan TV. Selain itu, Kementerian melalui FINAS selaku agensi pelaksana memperkenalkan bantuan dana kepada penggiat industri kandungan kreatif tempatan termasuk golongan belia untuk menghasilkan karya yang bermutu di bawah projek rancangan Malaysia ke-11 iaitu dana kandungan digital DKD untuk merangkumi filem TV, animasi digital, games, dokumentari dan filem pendek. Bantuan dana kandungan digital DKD yang melibatkan golongan belia ini adalah melalui dana mikro merupakan inisiatif kerajaan untuk menyokong pencipta kandungan yang memberi tumpuan kepada pemikiran kandungan video pendek untuk tayangan dan perkongsian pada platform media sosial seperti YouTube, Instagram dan Facebook. Peruntukan pembiayaan bagi dana mikro adalah sehingga RM5,000 bagi satu projek untuk seorang pemohon yang layak bergantung kepada idea, subjek dan kos pemikiran. Bilangan projek yang diluluskan dari tahun untuk makluman bilangan projek yang diluluskan dari tahun 2016 hingga 2018 adalah sebanyak 175 projek dengan nilai kelulusan berjumlah RM757,000. Dari aspek pembangunan modal insan industri perfilman, Kementerian melalui FINAS komited melahirkan karyawan pelapis di kalangan golongan belia dengan memperkenalkan program pemerkasaan modal insan industri perfilman. Bagi tahun 2018, untuk makluman ada yang berhormat sebanyak 1,632 penyertaan dengan penganjuran 33 buah program bagi membantu dan meningkatkan kemahiran dan pengetahuan dalam industri kreatif. Terima kasih Tuan Menteri. Soalan tambahan pertama, sila sibu. 30 saat. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Soalan saya ialah, adakah RTM mempunyai rancangan untuk mereformasikan isi kandungan program mereka supaya ia lebih menarik dan boleh bersaing dengan TV swasta yang sedia ada? Dan sila jelaskan bagaimana ia dilakukan dan time frame untuk ia mereformasikan program dia. Saya juga ingin bertanya tentang adakah kerajaan akan mengeluarkan lebih banyak lesen siaran TV atau radio? Kerana baru-baru ini saya di Kerajaan Negeri Sarawak dengan gabungan parti politik mereka, GPS mereka merancangkan untuk melancarkan TV program mereka. Adakah kerajaan akan mengeluarkan lesen siaran TV kepada parti-parti politik? Sila Yang Berhormat Timbalan Menteri. Terima kasih atas soalan tambahan itu Yang Berhormat. Yang pertama berkenaan lesen kepada parti-parti politik setakat hari ini masih belum ada perancangan, manakala bagi proses transformasi dan mereformasikan kandungan digital TV itu adalah perkara yang sememangnya menjadi tumpuan RTM pada hari ini. Kita boleh lihat sama ada saluran berita dan saluran hiburan dalam tempoh 9 bulan ini banyak perkara-perkara penambahbaikan yang telah dibuat
Dan kita juga mengalu-alukan sekiranya ada bentuk cadangan dan pandangan yang boleh menyumbang ke arah penambahbaikan ini. Saya dan juga pihak kementerian sangat terbuka kepada pandangan-pandangan yang positif supaya kita sama-sama dapat mempertingkatkan dan menghasilkan mutu dan kualiti penyiaran RTM ini. Terima kasih. Speaker, soalan tambahan Kelera. Yang kedua saya jemput yang berhormat ke Kuala Krau. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Timbalan Menteri, akhirnya dapat juga, terima kasih. Saya difahamkan bahawa filem-filem dan juga drama-drama keluaran daripada TV1 ni, RTM ni, dia atau mana-mana penerbitan, dia utamakan pekerja-pekerja dalaman. Berbanding dengan membeli daripada karya-karya daripada luar, daripada industri tempatan, melibatkan belia dan sebagainya. Dan saya ingin tahu juga tentang rating di antara drama atau terbitan filem RTM berbanding dengan TV swasta yang lain. Dan saya juga cadangkan, kita ni dalam Dewan ni ramai pelakon-pelakon yang hebat. Hantua Jaya, hebat. Lepas tu Julutong hebat, Kapal pun hebat, Sungai Petani hebat, Kuala Krau hebat. SUDR pun hebat, Datuk Speaker. Saya cadangkan satu filem yang hero-nya yang berhormat saya menteri beliau dah suka, hero-nya, ikonnya diterbitkan untuk gelagat-gelagat yang terjadi di dalam persidangan Dewan Rakyat. Jangan lupa Datuk Speaker, Datuk yang berhormat Datuk Arif juga pelakon utama. Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri. Ya, respon. Datuk Yang Di-Pertua. Terima kasih yang berhormat atas soalan tersebut. Lupa pokok sena. Ya. Perkenaan pelakon-pelakon yang hebat ini di dalam dewan ini. Ialah ceritanya walkout keluar dewan. Itu adalah satu perkara yang subjektif. Tetapi malangnya saya ini bukanlah seorang pengarah untuk menilai kebolehan seseorang pelakon itu. Kalau nak dikira hebat, di belah sana pun tak kurang juga hebatnya kan. Baik, berkenaan apa yang yang berhormat sebutkan tadi, kebanyakan filem-filem yang diambil oleh RTM sebagaimana yang berhormat sebutkan adalah terdiri daripada filem-filem yang dikemukakan melalui kaki tangan RTM. Ya, betul. Barangkali inilah perkara yang sedang diteliti oleh pihak kementerian sekarang, kerana kita melihat ini berlaku beberapa tahun sebelum ini. Tapi saya boleh beri jaminan bahawa untuk sekarang, tempoh 8 ke 9 bulan sekarang, perkara tersebut sedang diperbetulkan. Kita tidak mahu memberi keutamaan kepada orang dalam ataupun proses-proses yang seumpamanya memberi keutamaan kepada orang dalam untuk membekalkan filem-filem kepada RTM dengan menyekat peluang kepada semua dengan industri player yang ada dan mempunyai bakat-bakat di luar sana. Terima kasih. Soalan Menteri, berilah insentif yang lebih kepada orang dalam tu, Datuk Timbalan Menteri. Terima kasih. Soalan tambahan. Untuk pertanyaan yang saya jemput yang berhormat Tanjung Karang. Baik.